Ya, Pak. Transport. Macet lah. Kalau ada tulis kartu orderde, mana kartu? Aku dari itu. Dia mana kartu sisal? Ia muka yang agak itu kaya. Apa? Ia agak terjual ni. Agak terjual ni. Musik potongan itu original juga macam ni. Besar mana itu nak lah. Ini speed pun juga. Ada pura betul lah. Ada video barang kan. Besar itu pun. Anak speed aja. Ini speed ni juga. Orang kita lah. Nah,
அதான் நம்ம அடிக்கடி போடணும் போட்டு எடுக்கணும்ல.